Assalamualaikum semua. Video kali ni aku nak review satu lagi headphone, iaitu headphone ni, gaming headphone dari brand Razer, model the Kraken Pro V2. Headphone ni personally bukan aku punya. Okay, aku pinjam. Bini aku punya actually. Dia dah beli dan pakai dalam lebih kurang 2 tahun. Tapi aku actually tak pernah try pun sebelum ni. So aku pinjam sekejap untuk buat review ni. Dan aku dah test dalam masa 3-4 hari macam tu lah. So aku rasa dah cukup untuk aku kasih aku punya pendapat tentang headphone ni. Kraken. Release the Kraken. Okay, first kita tengok dia punya kotak. Okay, kalau korang yang berminat nak beli, kotak dia datang macam ni. Untuk model, apa, model color pink ni lah kan. Kraken Pro V2 Quartz. Lah tepi dia Razer. Okay, ada macam ribbon kat sini. Macam pull tab untuk pegang. Aku tak tahu lah kenapa ada kat situ. And then belakang, ada sedikit details lah. Okay. The headset for eSports Pro. Pros. So kalau kita baca sikit, dia punya spec frequency response 12Hz ke 28kHz, impedance 32 ohm, sensitivity 118dB, input power 30MW, driver 50mm, connection type 3.5mm jack. Okay, 3.5mm jack. Weight dia 322 gram. Right. So kalau kat dalam dia tu, kan bila beli, dia just datang headphone kat sini lah. Headphone kat sini. Then ada, ada paperwork lah. Paperwork sikit-sikit lah. Punya warranty, safety, document tu semualah. So tak ada carrying case or pouch ke apa. Kalau tengok kat sini, dia ada telinga kat sini. And actually this is some accessories lah, untuk tambahan. Dia boleh buka sebenarnya kan, telinga ni kan. I mean, perempuan suka benda ni. Benda ni just boleh buka sebenarnya. Ni nampak ni, boleh buka. So the accessories lah. Tu kalau yang berminat, macam tu lah dia punya packaging. Benda ni tak dapat, kena beli asing. So kita tengok dia punya dari segi build quality. Okay, actually not bad, not bad. Dia ada tulis tadi aluminium kan. So dia punya frame ni aku rasa aluminium, dengan dia punya apa, headband punya frame kat dalam ni aluminium. Kalau tengok kat sini ada some measurement kan, untuk adjust. So at least kau boleh dapat measurement yang tepat lah untuk kiri dan kanan. Dan ada exposed wire kat sini. Tengok sini ada exposed wire untuk connect between dia punya left ear cup to right ear cup, sebab power datang daripada belah kiri. Dia connect dengan belah kiri. Sebut pasal wire ni, dia tak boleh nak cabut. Dia fix wire kat sini. And then panjang dia lebih kurang, I think dalam 2 meter lebih mungkin. Kuat pendek unless kau cocok dekat laptop ke apa, laptop tu dekat kan. Tapi selalunya bila main game tu, kau punya CPU selalu jauh sikit kan. So actually dalam kotak ni kalau kau beli, dia ada bagi extension cable lah. So ada logo Razer kat sini, logo Razer kat sini. So ada grill kat sini, I think aluminium grill juga. So aku rasa headphone ni it's not open, apa, it's not close back lah. It's maybe semi open or open back. Untuk ear cup dia pula quite big. Sorry dia agak kotor sikit sebab dah lama babe, dah dekat 2 tahun kan. So quite big sebenarnya ear cup dia kan, dan agak dalam. So dia over ear headphone kan, so telinga kau memang masuk kat dalam ni lah. So cushion dia not bad, and this one is leatherette, bukan, not real leather. I think macam faux leather or something. Tapi yang model, yang unit bini aku punya ni, dia dah actually dah crack pada 2 tahun, so kena tukar lah. Dan sebut pasal ear cup ni, actually ear cup ni boleh di replace, boleh ditukar. Dan cara nak buka dia super senang. Dia twist je. Kalau kau tengok ni kan, ni dia twist.
boleh buka kan. So ada detail kat situ lah. And for gaming, for gamers, by gamers. Ni boleh tengok lah driver dia. Okay, driver dia, dia ada angle sikit lah. Angle ke macam kita pakai ni kan. Dia angle sikit, dia, dia tak tegak driver tu. Dia angle sikit macam tu. Okay, tapi dia tak, dia tak se extreme macam iPhone ni. iPhone ni pun driver dia tak tegak juga lah, tapi dia angle dia agak tajam sikit kan. Tengok. So bila nak masukkan balik tu, just alignkan dia punya slot tu dan pusing balik. Alignkan dia punya slot dan pusing balik. Pak. So dia click situ. So build material not bad. And one more, ada microphone kat sini. Microphone extendable. Boleh sini masuk, keluar balik. Okay, so kalau nak dengar lagu tu, nak dengar lagu je kan, tak pakai microphone, boleh simpan lah microphone ni kat dalam ni. Tak adalah awkward sangat. And then lagi satu detail, kabel dia ni actually ada, ada volume control kat sini lah. And ada some volume control kat sini. Okay lah, not bad lah. Senang nak control volume kat sini je kan, kalau pakai tu. So that's the build. Build quality lah. Aku agak impressed lah build quality dia, nampak sturdy. And then yang ni, kalau yang mana yang berminat, dia punya, dia punya build quality is just another rubber je, silikon. And silikon, so dia kepit tu, dia masuk, ada slot kat belakang ni. So dia masuk kat slot tu dan ikat kat band, kat headband ni macam ni. And so masukkan dia kat sini, letak dia tu yang belakang ni, masuk kat slot belakang tu. So jadilah ha, macam tu. Same lah yang ni. Okay. Alright. So build quality, it's very good. It's very good. So next aku nak sentuh dia punya keselesaan bila pakai. And kat sini aku rasa everything going going downhill for this headphone. And aku dah pakai 3-4 hari macam tu. And dia actually is not really secure. And tak boleh nak cakap tak comfortable, sebab kau tak rasa dia clamp sangat. Macam dia just letak je. So tak adalah dia kepit kau punya kepala ke apa. Tapi dia jadi tak secure. And even let's say aku tak pakai topi kan. Let's say kalau tak pakai topi. Dia bergerak-gerak babe. Serius bergerak-gerak. Kan, memang tak secure langsung. Clamp force tu langsung tak ada. Mungkin this one unit ni dah lama, tapi aku tak ada masalah dengan headphone lain yang dah exactly lagi lama, which is macam aku punya M50X ni. Dia punya clamp force normally takkan, takkan berubah sangat. Tapi this one memang tak ada. And then because of that, dia tak seal langsung. Dia tak seal langsung. Kalau ada seal, dia tak gerak-gerak macam ni. It's not secure. Aku tak rasa macam secure. Aku rasa macam dia nak jatuh. It's beza let's say aku pakai ni kan. Ha. Pakai ni. It's not going to move. Kan? Dia bukan ketat sangat pun kan. Tapi, map dia in place kat situ. Nice. Macam aku punya Sennheiser. It's not going to move anywhere. Tapi this one, no lah. Cannot lah. Aku tak boleh. Macam ni aku tak rasa selesa. And dia macam letak je dekat telinga kau. Memang telinga kau masuk dekat dalam dia punya ear cup tu. Tapi macam, macam tak serius kau pakai headphone lah. Aku rasa macam aku tak serius nak dengar lagu bila pakai headphone macam ni. And aku terasa babe, angin masuk kat tepi-tepi ni. No, cannot lah. It's not good. I don't like dia punya, dia punya comfort tu. Next, benda yang paling penting sekali bila aku review headphone ni, dia punya sound. Sound quality untuk headphone ni, pada aku, pada akulah, this is my personal opinion. Mungkin ada orang minat gila dengan headphone ni, tak maaf. Tapi pada aku, the sound is bad. It's not good at all.
dia bukan okey-okey je pada aku, dia memang awful gila. Untuk dengar muzik, aku rasa memang fail. Dia memang ada boost tau dekat low end, dia punya bass tu kan. Tapi dia punya boost tu sampai the music jadi muddy and boomy kan. Dan semuanya jadi macam hollow tau. Kan? Dia punya details memang tak ada langsung. Aku rasa details gone. And especially untuk dia punya mid-range dengan treble. And kalau lagu tu banyak instrumen kan, memang dia punya imaging tu memang kelaut lah kan. Tak dapat nak identify gitar 1, gitar 2 kan. Aku memang rasa no. Untuk music memang total fail. Rasa macam kau dengar Bluetooth speaker yang kecil selalu tu kan, yang murah orang bagi free gift tu, macam tu lah. Dengar macam kosong, macam dalam gua dia punya sound quality. Dan bila dengar lagu tu pula, dia punya vokal memang ke belakang, recess gila kan. Sebab dia punya bass tu, dia boost sangat sampai dia spill over dekat mid tau. And from upper mid range, dia punya frequency response tu memang terus turun. So dia punya details and dia punya airiness tu memang semua hilang. And tak ada sparkle-sparkle, crystal clear tu semua tak ada lah. That's why memang tak enjoy langsung kalau dengar muzik. Aku faham dia gaming headphone, tapi with this type of audio quality, aku tak rasa untuk gaming pun best juga. Sebab dia punya imaging tu is not good, and instrument separation tu memang kelaut lah. Memang tak boleh nak, sound dia memang tak separate. Dan tu punya sound stage pun it's not really that wide untuk gaming kan. Dia tak adalah narrow kan, adalah rasa wide sikit tu. Tapi dia punya wide tu macam wide dalam gua tau, hollow, rasa kosong, macam dalam air. Nampak? Kalau kau dalam swimming pool, kau dengar muzik kat luar kan, ada muzik kat luar tapi kau dalam swimming pool lah, macam tu lah, macam hollow macam tu kan. And then aku complain banyak sikit ni sebab headphone ni bukanlah kata murah-murah kan. Bukanlah pasal malamnya headphone. Harga dia currently dalam 150 macam tu. It's quite expensive juga untuk this type of quality. Maybe 150 tu berbaloi untuk dia punya build material. But untuk sound, no. And better korang tambah duit sikit. Yang mana yang interested nak beli lah. Yang mana dah beli tu nampak macam mana kan. Yang mana interested nak beli, better korang simpan duit yang kau nak beli ni, headphone ni. Kumpul duit sikit lagi, tambah sikit duit untuk beli headphone yang lagi berbaloi kan, yang boleh bagi sound yang lagi better than this one. Ada yang murah-murah lain kan, macam M50X way better. Aku rasa untuk gaming this one not bad, the close back okay, yeah. Bass pun quite impressive juga. Maybe M50X mahal sikit, I think dalam 400 lebih macam tu. M40X ada 300 lebih. I think better than this one. Just seriously. Tapi kalau nak open back, kau prefer open back untuk gaming kan, Shape 9500 or 9600 way better than this one. In term of sound, in term of dia punya comfortable tu, Shape 9500 and 9600 not really comfortable. Tapi sound way better than this one. I mean build quality pun Shape 9500 it's not really good compared to this. That one ni macam plastik je. The one build quality memang tip top build quality dia. Aku impressed lah. Rasa wow, rasa best pegang. And tapi itulah sound dia menghampakan. Oleh sebab itu, kalau orang tanya aku, aku takkan recommend headphone ni. Walaupun harga dia 150 je compared to headphone lain yang 400 kan. Susah untuk aku nak recommend. And kalau macam ni, sound dia better kau beli headphone dekat masa malam or Daiso. So that's why aku cakap simpan duit, tambah sikit, at least budget 500 lah. Yes, kalau kau beli headphone yang macam ni, dia tak ada microphone. Tapi penting sangat ke microphone tu? And kau beli gaming headset yang ada microphone pun, microphone dia bukan bagus kan. Might as well kau invest external microphone, lagi better. So dengan 500 kau boleh dapat a very good headphone and very good microphone. Macam this one, no. Lupa nak sentuh dia punya headband tadi. Mana span dia ni? Tak ada span. Adakah sebab dah lama
I don't think so. Memang span dia headband yang nipis gila. Foam yang kat atas ni lagi tebal daripada span yang patutnya kena kat kepala aku. Macam pelik gila. Tapi it does look very nice lah. Not gonna lie lah. I'm not gonna lie that one. It looks nice. But again, sound quality lah yang aku tekankan. Okay, aku rasa tu je yang aku boleh cakap dalam review aku untuk Kraken Pro V2 ni. Kan aku rasa dia ada model baru. Mungkin model baru dia ada improve sikit lah. Tapi I'm not gonna buy lah. Jadi maybe kalau bini aku beli lagi satu, maybe aku boleh review lagi sekali. Dan ataupun ada someone nak loan untuk aku review, no, boleh, silakan. Dan boleh contact dekat aku punya Twitter or Instagram. Alright, itu saja review aku untuk Kraken Pro V2 daripada Razer ni. Build material memang tip top, sound quality hampir. Kalau korang enjoy dengan aku punya review, boleh like video ni dan subscribe di channel. Okay, jumpa lagi untuk video seterusnya. Assalamualaikum. Bye-bye.